Jom kita masak kari pula. Kali ni Ellie nak share macam mana Ellie buat kari ayam. Masakan kari ni adalah masakan yang paling senang. Boleh masuk dengan macam-macam juadah. Yang itu yang best tu. Tak sampai setengah jam dah siap dah kari korang tu. First kali apa yang Ellie akan buat lah. Ellie akan ambil ayam tu, lepas tu rendamkan dengan air tepung. Nak bagi dia hilang sikit bau-bau dia tu. Lepas tu kalau kata rasa macam degil, macam bau lagi, Ellie akan masuk lagi limau nipis. Masuk terus lah dengan dia punya kulit-kulit sekali. Okay, so kita biar dia rendam kejap. Sementara tu, kita nak tumiskan kita punya bahan tumis untuk kari kita. Masukkan sedikit minyak. Lepas tu kita akan tumiskan kita punya rempah bagi naik bau. Kulit kayu manis, bunga lawang, buah pelaga. Lah merocek hai. Api tu jangan kuat sangat Lupa pula nak pelankan api tadi. Lepas tu kita akan masukkan bawang merah. Lagi banyak lagi sedap. Lepas tu kita masukkan bawang putih. Dan juga sedikit halia. Lepas tu kita tumis-tumiskan dia lah sampailah dia naik bau. Lupa pula nak cakap. Masukkan daun kari sekali Tengok tu Ellie masukkan batang sekali. Sebenarnya sedap masuk batang tu. Cuma nak rekod ni macam semak lah pula kat situ kan. Okay, lepas tu bila dah garing sikit, Ellie akan masukkan paste kari kita. Yang ini Ellie ambilkan serbuk kari tu. Lepas tu bancuhkan sedikit air. Lepas tu kita tumiskan lah sekali sampailah dia garing, sampai dia naik minyak. Ellie awal-awal tadi tak letak banyak minyak pun, dalam 3-4 sudu macam tu. Kalau kata perlu tambah lagi minyak, pandai-pandailah adjust ya. Lepas tu Ellie akan masukkan sedikit kentang. Kalau korang tak nak masuk pun tak apa, tapi selalunya kalau kata nak makan kari ayam ni sedap makan dengan kentang kan. Kita gaulkan dia sikit-sikit sampailah dia punya kentang tu salut elok. Lepas tu barulah kita masukkan ayam yang kita dah siapkan tadi. Masukkanlah bahagian ayam yang korang suka. Macam kita orang ni, Ellie masukkan bahagian dada, sayap, lepas tu dengan paha. Lepas tu gaulkan ayam kita tu dengan bahan tumis tadi. Gaulkan dia pelan-pelan, jangan sampai hancur. Tapi janganlah asyik gaul je, kadang-kadang tu biarlah ayam tu rehat sekali. Sebab lama-lama nanti ayam tu akan mengecut. Lepas tu nanti dia akan keluarkan air dia. Dah nampak macam tu? Okey, sekarang ni kita masukkan sedikit air. Sekarang ni barulah Ellie akan perasakan dia. Ellie akan masukkan sedikit pemanis. Lepas tu asam keping. Lepas tu sedikit garam. Tapi Ellie lupa pula nak rekod dalam ni. So lepas tu kita godek-godekkan dia. Janganlah korang tonyohkan ayam tu sampai nanti dia gelai terkoyak rabak macam tu. Pelan-pelan je. Okay, so sekarang ni biarkan semuanya sebati. Lepas tu kita pelankan api. Dan masukkan kita punya santan. Santan kira kita masuk last sekali sebab takut nanti dia berketul kan. Alright, lepas tu kita kacaukan dia sampai semuanya sebati. Dah siap dah kita punya kari ayam. Dan kalau lah korang ada nak tambah apa-apa lagi kan, macam contohnya nak masuk cili hijau, masukkan sebelum tutup api tu Sebab tu lah ramai mak-mak suka sangat masak kari. Sebab senang, lepas tu sedap. Lepas tu kita boleh gukan dengan macam-macam. Dengan nasi. Ellie cukup suka makan dengan roti canai. Sama ada nak cicah ke nak tuang ke atas roti kita tu. Resepi roti canai ni Ellie dah ada share. Nanti korang boleh tengok dekat description, okay? Senang sangat daripada macam mana korang nak bancuh, macam mana nak uli, macam mana nak bentuk, sampailah macam mana korang nak goreng. Alright, itu je lah resepi hari ni. Simple gila. So nanti kalau kata korang ada buat resepi kari ayam ataupun roti canai ni, jangan lupa untuk tag kita orang. Dan Ellie appreciate lah kalau korang boleh like dan juga subscribe kepada channel Basickeli, okay? Bye-bye.